Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Syed Amirul Fitri daripada kelas 2 Gama akan menyampaikan tajuk iaitu tajuk seni catan. Catan ialah proses menggambar dengan menggunakan media basah yang disapu ke atas pelbagai permukaan 2 dimensi, 2D seperti kanvas, kertas atau kayu. Perkembangan seni catan dalam tajuk ini merangkumi jangka masa antara tahun 1930-an hingga 1950-an, iaitu zaman sebelum merdeka dan awal merdeka. Sekarang, ayo kita melihat pelukis cat air tempatan. Abdullah Arif adalah salah satu tokoh karya seni catan. Karya-karya cat air beliau banyak menampilkan tema landscape hasil penghayatan dan pemerhatian beliau terhadap persekitaran. Contohnya karya Pokok Mengkuang Bukit Mentajam tahun 1950. Tema karya beliau juga menyentuh kekayaan hasil bumi Malaysia seperti karya Bumi Bahagia Lombong Bijih Timah Malaya 1960. Yong Mun Sen juga gemar menampilkan tema alam dan manusia dalam karya cat air beliau. Beliau menggunakan sampuan berus kaligraf fi Cina yang halus, terpengaruh dengan gaya aliran impresionisme Eropah, khususnya Paul Gauguin yang merujuk kepada olahan subjek figura beliau. Seterusnya ialah Ibrahim Abu. Beliau ialah pelukis didikan sendiri yang menyara hidup dengan melukis. Beliau juga mahir menghasilkan karya cat air bertemakan landscape dengan suasana yang nostalgik. Contohnya karya Malacca Gate, koleksi tetap Lembaga Pembangunan Seni Visual Negara, LPSVN. Karya cat air beliau pernah diterbitkan dalam majalah seperti Mastika 1957, 1959, 1967, 1969 dan Dewan Sastera 1971 dan 1972.